Assalamualaikum guys. So kita berjumpa lagi di channel Red and Fast. So hari ni kita ada majlis persandingan Nadia dan Ashraf di 25 Januari 2020. So location dia di Gajah Merangkap, alamat Sungai Karangan. So hari ni kita nak ke sana dan kita akan lajak ke Tanjung Dawai bersama dengan family hari ni. So hari ni kita bersama dengan family. So kita nak makan kenduri dan kita bawa anak-anak jalan ke Tanjung Dawai. So kita akan tengok lokasi yang menarik di sana dan saya akan bawa anak-anak saya ke sana. Alright. Dek. Nak tidur mana? Jom kita nak makan kenduri. Kak mana kakak? Kak Damira. Kak Sungai Karangan. Kak Gajah Merangkak kan. Lepas pada. Mana Pak Bira? Alright. Jom. Alright, dah sampai. Ada angin tu ke? Panas. Adik nak bawa dukung ah. Ha. Alright, kita dah sampai dekat rumah kenduri. Geng-geng askar arwahnya kawan. Kena. Makan dulu. Ya. Ya. Makan dulu kenduri. Cium. Taman Kenangan. Panas adik. Jangan. Makan kenduri. Sekarang dah pukul 2:55 dekat pukul 3. Jom kita ke. Kita bawa dia pun jalan-jalan pula. Bawa anak-anak. Jom cepat. Jom. Alright, jom let's go. Sampai ke titik Sembeling. Oh, semua titik ya. Jalan ni. Jalan nak lintas titik Sembeling. Tinggi. Titik Sembeling. Cuba. Kak tu, tengok tu. Cepat. Apa? Jeti. Jeti. Mabuk. Ha, tu nampak tu. Nampak. Daripada TT Merbo. So kita masuk ke sini, exit ke UITM Merbo. Sampai ke Tanjung Dawai. Kawasan ni ya? Kawasan ni? Bukan. Biasa ambil gambar keluar belakang ni. Ni kawasan bukan dia orang. Kambing, kapur, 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 kapur. Ya tak? Sekeluar pun. Beli kat sini kau
kawasan ni. Orang kat sana. Tanjung Dawai. Oh, ikan. Oh, ikan lah kat sini. Ha, nampak? Ya. Tanjung Dawai dah sampai, nampak? Hitam tu. Nampak dah tu. Ha, tu. Nampak? Saya nampak tu tulis. Tanjung Dawai. Makan nori ni beli apa? Kuala Muda, nampak? Ni, lepas makan nori. Ha, tu nampak. Tepi pantai tu lah tu. Ha, nampak? Nampak? Ya, orang main sewa dengan bas. Ha, nampak. Sampai dah. Papa nak pergi kat sini beli macam-macam. Hei, untuk kan ada penyok, penyok. Hei, apa nak datang ni? Haa, tu kira macam pekan-pekan apa? No, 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 no. Market lah tu. Haa, market tu. Market dia. Haa, tu. Ni, ni, ni. Haa. Tu, dah nampak dah bangunan. Nak datang bangunan tu. Makan, makan tepi tu. JP Tanjung Dawai lah. Kita sampai kat sini lah. Apa je nak buat? Daripada Tanjung Dawai lah. Sampai kat sini. Dah tempat ni. Kacang. Nampak? Ramai tak? Apa? Nampak time dekor dah kopi. Ramai tak ramai. Buka ramai. Orang cuci ni cuci juga ni. Apa je kacang tu? Ramai makan pun. Semua dah. Sampai ke Tanjung Dawai. Tengok laut. Dah sampai ke Tanjung Dawai. So kita tengok laut seberang Pantai Merdeka. Jadi boat daripada Pantai Merdeka. Kat mana? Dekat Tanjung Dawai. Kat mana? Kat mana? Tanjung Dawai. Sana ujung sana Pantai Merdeka. Yang kita makan ais kacang. Kan? Apa bila buat eh? Kita nak naik atas sila kak. Kau tak kata apa? Oh, sedapnya aisnya. Sedapnya ais dia. Kita beli yang tempat korek tanaman. Lepas tu, kita pergi pantai korek tanaman. Okey. Kita naik ke atas dulu. Ya. Nak beli apa? Ikan masin. Ni ikan ni. 100 gram RM5. Kopok Maiko. Mana? CNY Tanjung Dawai. Gimana pun nak pergi melakor tak boleh. Tanya lewat. Nak ikan apa tambah nak? 10 kau. Ya, lalu. Ulis mata biru. Tengok RM10 eh satu. Ayok tampi siap eh bambu. Ni RM20 banyak eh kak. RM20 saya ayok tampi bambu siap. 20 tak ada benda-benda balau saya sebab dalam asal-asal ni 2 ringgit 3.10 RM3.5 RM3.10 pula RM3.5 juga ni saguan dah nak asam buah kanan ya ikan bilis ramai penuh.
agak sesak kan, sesak dia kan. Okey, ambil sana tu dah satu apa, satu tin apa, tin monyet, satu tin monyet ni campur-campur bokok lah. Dua ke dua, dua sepuluh ni. Dua sepuluh ni. Tom yam. Kau bilang ni. Pes tom yam. Aku lebih sikit pada sana. Pes tom yam. Come on. Pes tom yam. Kenak ni. Asam. Asam. Kenak ni. Tak ya. Adik nak apa? Oh, adik nak sotong. Sotong. Ni nak sotong. Ini kenapa? Haa. Nampak apa? Nampak apa? Kau kena sorang-sorang. Kalau tidak, ikut kau pening. Dia nak beli pori. Beli pori. Duduk terus nampak. Entah belah selera. Habislah adik. Oh, pijak kaki-kaki. Ini 20. Ini 30 lah. 30 ringgit lah. Allah. Masuk dalam tengok boleh masuk dalam. Ramai kan duduk depan. Okey lah bang. Alhamdulillah saya jual barang sebanyak agak lah. Terima kasih. Sini ya. Saya beli. Kau nak? Kau nak pegang? Dua beg. Jom. So kita shopping dua bag hari ni. Macam-macam beli. Macam-macam aku shopping. Aku beli sikit ya. Pok leko. Penuh juga satu beg. Alright, pemandangan daripada bedah depan. Sisi bawah. Alright. So di Tanjung Dawai ni pun kalau hari perayaan Chinese New Year macam hari ni pun ramai juga kat sini. Boleh tengok. Ready, 1, 2, 3. Okay, bye-bye. Okey. Nak adik. Jom let's go kita pergi makan dekat tepi pantai mi udang. Boleh kena mi udang lah. Mi udang tak ada. Mi udang tak ada. Dah. Masa kenyang lagi. Balik Nuri. Kau tak makan lah ni. Makan lah. Ni makan macam-macam. Pak Nuri. Ni barang lah. Ni barang pun dah berapa 80 hari. Ikan-ikan. Talang-talang pun. Macam-macam ada tu ikan. Ikan tu. Ini. Orang kata sama. Umur je lah. Ha? Beli 3 ekor RM10 tu. Hantar lah.